mana pergi ni? Mak ni bau je tadi sekejap tadi ada. Dia duk panggil labu, duk keluar. Mi nampak tak Mi? Ah, tu dia. Mak ni kat rumah Mak Jan tu. Ui. Oh, anak dara orang kau rupanya. Main. Balik. Balik. Yang kacau anak dia orang. Hei. Dia pergi. Main. Main, makan. Main. Tadi dia datang. Oi. Kau ni dah kena minyak senyonjong ni. Ini rumah Cik Rina. Main. Eh, main. Aduh, ni girlfriend dia. Ada girlfriend dia ni? Hey. Main. Balik, kau telur dah tak ada dah. Hei, tak payah. Hei, ni berhenti short hair ni. Hei. Ha? Main. Ada girlfriend dia kat situ lah. Dia baca lagu tu. Eh, berhenti short hair tu kan? Rin punya kan? Makin tu kan? Eh. Dah, hari tu dah lepas dah tu. Rasa dapat cucu kita ni. Cucu Bunchkin. Mari sini, Mael. Ha, tu dia. Balik. Balik, cepat. Abu ada kat sini. Balik. Balik. Apa pergi kacau nak darah orang? Balik. Cepat. Ha, nampak tu? Ha, marah. Ya, marah. Mak nak baliklah, Min. Mak. Mana dia tu? Tu jangan je. Nanti dia belasah Mak. Ada muka Mak El kena marah dengan Min. Degil lah Min, dia degil lah Min. Dia degil lah. Jom masuk. Mael. Jom. Mael. Uci marah Min ke? Ha? Uci marah. Apa tu? Uci nak. Uci jangan pukul Min. Panggil Mak El kejap.